perkembangan sukan, saingan suku akhir Piala Pertama Piala Malaysia, Ketua Jurulatih Colombo City FC, Nenad Basina tetap berpuas hati dengan prestasi pasukan walaupun cuma membawa bekalan tipis satu gol ke Darul Makmur berdepan Sri Pahang hujung minggu ini. Beraksi di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur, gol tunggal KL City hadir menerusi sepakan penalti yang disempurnakan Morales pada minit ke-72. Jelas Basida, skuadnya berjaya mengekang asakan seterusnya menutup peluang buat skuad Tun Gajah. So we managed to hold them. I'm not seeing a reason why we should not be happy with the 1-0 result. As I said, this is positive result, football result, and match will be very exciting. So I'm inviting all spectators to come and support us. Berjaya melakukan tugas mereka dengan baik. Sementara itu, pengendali Sri Pahang Fendi Ahmad mengakui perlu mencari jalan mengatasi kekebalan benteng KL City pada aksi suku akhir kedua. Yeah, we saw today also after they took the lead after the penalty, they set back. Not easy because for sure we got a sending in the crosses, but it's not easy because they have some tall defenders and it's not easy. So I think we have to find a way to track back the ball outside, not sending in ball. Masih lagi memegang whistle di tangan.